Lidah adalah merupakan nikmah yang sangat agung yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Saiznya kecil, akan tetapi melaluinya ketaatan yang sangat besar dan melaluinya juga bahaya yang sangat besar. Melaluinya kita dapat menghasilkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dan melaluinya juga kita tidak dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jatuh daripada pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Walhamdulillah. Wahai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, para salafun salihin berkata, Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan dua pintu, baban. Sebelum kita dapat berkata sesuatu, kita perlu membuka dua pintu ini, iaitu bibir kita dan juga gigi kita, agar tidak kita berkata sesuatu kecuali kita merenung. Adakah layak untuk kita berkata sesuatu setelah membuka kedua pintu ini, mencari keridaan Allah ataupun tidak mencari keridaan Allah Subhanahu Wa Taala? Dengan itu, Nabi SAW bersabda di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani, "Inna akthar khataya ibn Adam fi lisanih." Paling banyak kesalahan anak Adam itu berpunca daripada lidahnya. Datang salah satu sahabat Nabi SAW datang kepada Rasulullah. "Wahai Rasulullah, beritahulah kepada aku suatu nasihat peringatan yang mana dengannya aku dapat menjaga diriku, yang mana dengannya aku mendapat keselamatan, yang dengannya aku menjadi orang yang berjaya." Nabi SAW bersabda, "Qul Rabbi Allah, tsumma istaqim." Katalah, Tuhanmu adalah Allah dan istiqamahlah. Perkara yang pertama, kata Rasulullah SAW, adalah isyarat kepada kepentingan percaya, yakin, iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Perkara yang kedua yang dapat mencapaikan kita kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, al-istiqamah. Berusaha setiap amalan yang saleh yang kita lakukan, perkara yang baik kita lakukan, kita usaha untuk istiqamah di dalamnya. Sahabat Nabi SAW bertanya kembali kepada Rasulullah saat mereka amat mengambil berat jalan dan usaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Beliau bertanya, apa pula yang akan menjadi sebab bahaya? Ya Rasulullah, ma akhwafu ma takhaf alayya. Wahai Rasulullah, kalau begitu apa yang kau takut terhadap aku? Yakni, apa yang membuatkan aku nanti tak dapat untuk melakukan hal yang agung tadi? Maka kata Rasulullah SAW, fa akhadha bilisanihi wa qala hadha. Rasulullah berkata, mengeluarkan lidahnya dan menunjukkan ini yang menjadi sebab susah untuk istiqamah, menjadi susah untuk beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalam hadis yang lain, saat Sayyidina Mu'adz bin Jabal bertanya kepada Rasulullah tentang kepentingan menjaga lidah, tentang adakah kita akan dihisab oleh Allah melalui lidah kita, kata Rasulullah kepada Mu'adz, "Wahai Mu'adz, sesungguhnya akan ramai orang dicampak ke dalam api neraka disebabkan lidah mereka." Maka dengan itu, wahai orang yang beriman, lidah kita adalah merupakan amanah yang sangat besar diberikan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Sehingga bila mana kita dapat menjaga amanah ini, insya Allah kita akan dilindungi oleh Allah. Berkata orang saleh, kalau kita nak menjadi orang yang kuat, yang dapat menjaga diri kita daripada kejahatan, daripada perkara yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, caranya adalah orang itu perlu menjadi orang yang amlakuhum lilisani, orang yang paling dapat menjaga atau mengkontrol lidahnya, yang paling dapat menjaga dan kontrol lidahnya. Nah, orang inilah insya Allah yang akan dapat menjaga dirinya daripada melakukan perkara-perkara yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga kita menjadi orang yang diridai oleh Allah, dirahmati oleh Allah, dikurniakan kita taufik dan hidayah. Tidak kita menggunakan lidah kita kecuali untuk mencari keridaan Allah Subhanahu Wa Taala dan menjadi sebab kita masuk ke dalam syurga Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Sampaikanlah dariku walaupun satu ayat.